Presiden Parti Perpaduan Rakyat Sabah Muhammad Arshad Abdul Mualaf ditahan polis kerana didakwa terbabit dalam sebuah sindiket pemalsuan kad pengenalan. Menteri Dalam Negeri Hamzah Zainuddin berkata, dia ditahan di sebuah rumah di Subang Jaya pada 22 Jun lalu. Dalam sidang media di Bukit Aman, Hamzah berkata lelaki itu didakwa menjadi dalang sindiket terbabit dan rakan subahatnya yang dikenali sebagai Muhammad Amkah Ahmad ditahan mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Hamzah berkata setiap kad pengenalan palsu itu dijual kepada individu bukan warga negara pada harga RM500 hingga RM1,000 seunit. Setakat hari ini, sebanyak 400 kad pengenalan palsu telah diberikan kepada warga negara asing berdasarkan kepada borang permohonan yang dirampas pihak polis.